okay, hari ni Kak Zara nak buat look yang terakhir dia lagi nak buat look apa, tapi Kak Zara nak try pakai shadow yang Kak Zara beli baru sampai kemarin. Kita nak pakai palette ni, kita nak tengok. Kita tengok palette ni, kalau dia cukup cantik. Macam selalu, sebelum makeup, Kak Zara akan buat kening dulu pakai wax ni. Okay, kukup lah masa buat kening ni, tak dapat idea nak buat look apa kan. Sebab Kak Zara memang zero, tak ada idea nak buat look apa. Kan Kak Zara dah kata dah, Kak Zara dapat idea dah nak buat. Kak Zara ingat Kak Zara nak pakai semua colour palette ni, palette ni, satu palette ni. Kat sini memang dah ada dah blusher semua. So Kak Zara nak try pakai dia punya palette ni dengan buat lipstick. So untuk kening Kak Zara nak ambil colour ni. Colour ni, okay, zoom sikit. Okay, macam biasa kita conceal kita punya kening. Nak pergi nampak kemas lagi. Kita punya shape kening tu. Okay, Kak Zara dah siap pakai foundation. Kita skip banyak part. Foundation pakai primer semua Kak Zara dah pakai dah. Sebab kita nak terus fokus dekat eyeshadow tu kan. Jadi Kak Zara nak conceal, nak buat highlight sikit lah. Dekat kening, dekat dahi, dekat hidung. Okay, Kak Zara rasa dalam makeup ni Kak Zara tak mau buat contouring, tak mau pakai cream blush dah sebab kita nak betul-betul nak colour apa nama ni daripada palette tu sendiri. Yang palette ni lah palette ni. Jadi kan dah ada siap-siap. Kita guna colour yang ada di sini saja. Dan hari ni kita try colour us dulu sebab kita nak tahu palette ni best ke tak. Jom kita try colour yang first colour ni kot. Ni kita gamble tau, gamble. Okay, put kaki. Kita buat apa lagi? Transition colour. Kita ambil colour Auburn ni. Sedap. Auburn, Auburn. Kita buka colour ni. Kita ambil colour ni. Ni Kak Zara gamble tau. Memang tak ada idea langsung. Tapi Kak Zara rasa colour ni macam menarik je. So kita try colour ni. Ni colour dia lawa. Colour dia macam nak merah-merah, nak brown-brown. Cantik weh. Okay, so far colour dia sangat cantik. Pigment. So Kak Zara nak blend je lah bagi dia nampak macam antara colour metallic tu dengan colour base tadi dia bersatu. Kita dah ashline lah masuk Kak Zara. Okay, masa kita nak buat bawah mata, ambil balik colour tadi, dua colour tadi, bawa ke bawah. Macam tu. Ini Kak Zara lebihkan kat belakang macam ni. Kembangkan kat belakang hujung ni. Kita ambil colour ni. Okay. Kita letak ke depan. Colour ni yang macam, ni kan dia macam flake. Dia, apa nak kata, dia creamy sangat. Kan? Senang tak? Senang. Colour yang matte dia macam agak powdery sikit. Tapi still pigment. Cuma colour, cuba, tapi colour apa nama ni? Colour yang glitter ni dia creepy sangat. Siap pakai mascara semua. Jom kita pakai contouring yang ada dekat sini. Okay, kita nak ambil colour. Kalau Kak Zara perasan kan dia punya contouring ni cool untuk lah macam ni. Colour ni yang paling nampak gelap lah. Kalau colour yang atas tu nampak dia magic dengan fancy. So kita kena ambil colour magic pun. Okay, magic ni colour dia agak gelap sikit pada fancy. So kita try colour magic. Nak buat contouring. Dia sangat nampak pigment. Nampak nampak parang. Okay, shade parang. Tentang okay, jom kita buat hidung pakai colour yang sama. Walaupun colour dia nampak macam tak nak colour sangat kan. Tapi bila letak dekat muka, naik colour dia. Kita hidung sikit. Colour ni pun Kak Zara kena hati-hati sikit. Ataupun saya Kak Zara nak ambil colour fancy ni lah. Ini Kak Zara pakai colour magic. So, benda ni kita pakai colour fancy. Hidung. Okay, siap buat hidung, shading semua. Kita nak pakai colour blusher yang ada ni. Lalu dia lawa weh. Kita pakai colour, dia tiga colour ni. Okay, yang first Kak Zara nak pakai colour, colour ni dulu. Okay, kita letak dekat sini. Kasi sikit pada shading tadi rumah. Lalu dia lawa. Colour yang sama lah. Tak boleh ni pula. Colour tu kot dia win. Dia ada win, she dengan
Koko. Tiga kali, tiga kali ni lah. Untuk hari ni lah, lain kali kita pergi pakai satu kali je. Hari ni kita dah testing. Nampak tak kali dia? Buka serupa, buka lampu, Ustaz. Ha, nampak tak sikit? Okay, kemudian kita ambil color she ni. She ni. Ambil color ni, kita letak kat depan aku ni. Wah, cantik. Ha, pergi macam ombre lah, nampak tak? Kalau dia, dia tak jangan suka blusher yang tak pigment sangat sebab kita boleh kontrol kita nak seterang apa pun. Kadang-kadang kalau yang terlalu pigment tu dia letak-letak merah. Risau. Okay. Cantik kan? Okay, lepas tu. Okay, kita ambil color koko yang last ni. Kita letak. Kau dia macam baby pink je tu. Nampak macam comel ni je letak. Okay, macam biasa orang Melayu kita suka letak dekat hidung dengan dekat bawah dagu sikit. Tak tahu function apa tapi kat dalam travel buat memang dia nampak fresh macam tu kan. Nah, kalau letak bawah dagu tu nampak mana-mana gitu. Kalau dekat hidung nampak fresh. Nampak tak? Dekat dagu. Kadang-kadang kat sana letak, kadang-kadang letak pun tak letak pun. Saja look ni sebab blusher baru kita nak try. Okay, cantik. Okay, kemudian untuk mulut kita nak try pakai color orange. Dia tak orange sangat. Nak campur lah orange ni dengan color ni. Kita nak buat mulut sikit. Color yang pink dulu, betul orange ni kita tap je. Tak lekat. Tak apa. Mungkin Kak Zara kena pakai lip gloss. Kena lip gloss lah. Okay, Kak Zara ambil lip gloss clear je ni. Okay, jangan pakai banyak sangat, sikit-sikit saja. Okay. Okay, kemudian kita ambil color tadi. Ambil color orange ni. Kita akan ambil color blusher nak. Baik blusher, jangan dengan shadow orange. Ambil color ni. Kemudian Kak Zara nak ambil color merah ni. Nak buat ombre. Okay, siap. Okay, oh highlight lah. Kak Zara lupa highlight. Okay, jadi kita pakai highlight yang ada dalam palette ni. Set, macam mana nak buka. Okay, highlight. Highlight, kita pakai highlight yang ada ni. Sebenarnya ada tiga highlight kat sini. Kita buat highlight. Highlight ni. Tak ada lupa nak orang lampu lagi, Set. Okay. Nampak? Haa, cantik. Tu naik dia kalinya. Kak Zara mix dua color ni. Ni dengan color ni. Tadi ingat pakai satu color je. Lepas tu tengok color dia lawa. Okay, jom kita letak dekat hidung. Cantik. Ambil sikit. Okay, ambil dari sikit saja. Payah top up just color yang ada dekat sini saja. Kita hidung ni sikit-sikit tak mahu dia nampak terlalu shiny sangat. Okay, siap. Dah siap dah backup Kak Zara hari ni. Guna palette yang Kak Zara beli kemarin baru sampai. Excited nak guna kemarin tapi macam tak larat nak kita buat video hari ni. My swatch kat tangan je. So, ni lah hasilnya. Kak Zara guna palette tu. Cantik kan? Okay, thank you sebab tengok video ni sampai habis. Bye-bye.